Dan insya-Allah kita akan lakukan yang terbaik untuk mereka. Saya bangkitkan tadi soal parti. Ini pun satu isu yang mungkin perlu diberi perhatian serius oleh Tan Sri dan rakan-rakan di Kementerian Wilayah Persekutuan. Mereka yang masih lagi berkeliaran di sekitar wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, mungkin ada juga di Putrajaya, ada juga di Labuan. Mereka ini mungkin dijangkiti oleh COVID-19 tapi tidak mau ataupun tidak berani untuk pergi membuat saringan. Ya, sebenarnya ada dua aspek. Sebenarnya inilah saya katakan yang saya jadi hari-hari jadi apa dia orang kata makin banyak makin resah ya. Sebenarnya bukan saja parti. Parti itu adalah pendatang tanpa izin. Sebahagian itu bukan pendatang tanpa izin. Mereka ini pemegang kad UNHCR. Misalnya banyak mereka mencari makan sekitar Pasar Selayang. Dan oleh kerana mereka takut kepada penguatkuasaan. Jadi apabila kita nak melakukan sesuatu, misalnya kita tahu mereka pergi ke program tabligh misalnya. Kemudian bila kita nak lakukan pemeriksaan, mereka takut nak tampil. Sehingga kan saya terpaksa memujuk mereka dan kita pergi sana, kita terpaksa panggil yang boleh berbahasa Myanmar dan boleh berbahasa Rohingya. Kita juga berhubung melalui agensi-agensi tertentu, melalui persatuan mereka untuk memujuk mereka. Jadi mereka itu bukan parti, tapi mereka pemegang-pemegang kad UNHCR. Jadi setakat ini alhamdulillah, terima kasih kepada mereka yang memberikan kerjasama, termasuk pejabat UNHCR di Kuala Lumpur sendiri, kerana kita telah dapat lebih ramai sekarang tampil dan mereka telah pun dibawa ke pusat-pusat pemeriksaan. Kemudian ada yang tanpa izin langsung, ya, yang tanpa izin, yang duduk di merata-rata tempat. Juga sebenarnya untuk pada masa ini berilah kerjasama kepada pihak berkuasa. Ini bukan masanya kita nak fikirkan soal dia tanpa izin atau ada izin. Nak menguatkuasakan itu pada masa ini. Sebab soal nyawa dulu. Sama ada dia pendatang tanpa izin, ataupun dia ada izin, ataupun dianya pemegang kad UNHCR. Bagi kerajaan Malaysia, nyawa setiap insan yang berada di bumi Malaysia adalah mahal dan menjadi tanggungjawab kita. Dan semalam, tak cukup dengan UNHCR, tak cukup dengan Rohingya, tak cukup dengan yang pendatang tanpa izin. Kita ada ratusan ribu pendatang yang datang dengan izin, yang ada work permit, yang duduk di kongsi-kongsi, yang duduk di construction sites. Bila sekarang terhenti tak boleh buat kerja, mereka semua bergaji hari. Jadi banyak juga pemaju-pemaju yang sudah memberhentikan tak membayar gaji mereka, dan mereka ini nak makan apa? Dan semalam saya didatangi oleh NGO Indonesia, khususnya KNPI ataupun Komite Nasional Pemuda Indonesia yang telah mempunyai hubungan yang lama dengan kita, datang merayu. Dan saya terpaksa menghubungi beberapa orang kawan termasuk pemimpin di Indonesia untuk berpakat bagaimana kita juga akan memberikan membantu. Sudah tentu saya tidak boleh nak menggunakan dana kerajaan sewenang-wenang untuk membantu, tapi kita akan cari keadaan-keadaan lain. Misalnya menggalakkan beberapa NGO, beberapa yayasan. Misalnya besok lusa Yayasan Persahabatan Malaysia akan memberikan sumbangan 2,000 kampek beras, tapi untuk diedarkan kepada, dan kita rasa boleh lagi ada lagi badan-badan yang bersimpati yang mendengar siaran pada malam ini misalnya, sementara kita membantu rakyat kita yang mungkin lebih bernasib baik sebab kerajaan membantu, badan NGO pun membantu. Maka kita jangan lupa kepada saudara-saudara kita, mereka adalah sebahagian daripada ekonomi negara kita. Mereka menyumbangkan pada sektor industri pembinaan, industri perkhidmatan. Jadi tenaga kerja sama ada daripada Indonesia atau daripada mana juga adalah sebahagian daripada warga besar ekonomi